Nama cakap jauh mian, orang kali, tapi buat, soal ini tete, eh jauh ini tete mana? Tapi, eh ni ada nama tunggu cakap lagi ba, dia, oh, no, oh, tapi ni mana suci no, ah suci, tapi ni ni suar ni no kuda, tapi ni ni suar tama, no, oh, ka, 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 nama tunggu di mana? Ka, tunggu di mana? Nama kong F kong di mana? Nampak ni kau di mana? Nampak ni F kau di mana? No? Tunggu cakap mana? Bi? Tunggu di mana? Kau di mana? Ni kau di mana? Kau di mana? Macam mana? Oh, kali. Nanti aku cakap apa? Oh, kali, kali bi, cakap apa? Oh, kali. Tepuk wei lah, tepuk wei lah. Ya, bila. Nama tong D, nama go C, nama lin dan nama F go suai dia. Ah, terpoi buai, no? Ah, dia jadi dah, no? Terpoi buai. Apa, no? Jadi mana? Oh, kali. Terpoi buai. Apa? Ah, Shuali. Shuali ya. Shuali jadi dia ni mah baru lah, be. Jadi ayah kau tu be. Tiada betul benar. Shuali, awak mau baca lihat no, awak mau baca kali ni tu juga. Shuali, no, shuali, tung di me, kong di me, ni di me, kong di me. Shuali, apa no? Bi mata teri ada tu juga. Teri dia, bi nama ku. Sini, F di mana, F di mana, F di mana. Eh, jadi, ni cakap jadi dia mana? Oh.